Baru-baru ini, pihak Jabatan Imigresen Negeri Pulau Pinang telah menjalankan operasi membanteras warga asing di sebuah kilang menjahit dan menjual pakaian di Bukit Mertajang. Operasi yang turut disertai pengarah Imigresen Pulau Pinang itu telah membuat pemeriksaan ke atas 130 orang pekerja warga asing. Hasilnya, seramai 12 orang pekerja warga asing tanpa izin berjaya dikesan dan ditahan. Operasi dijalankan hasil daripada aduan orang awam mengenai lambakan warga asing di kilang tersebut. Pemilik perniagaan juga turut sama dikenakan tindakan kerana mengaji pekerja tanpa dokumen lengkap.